So hey guys, it's me Nabil. Welcome back to my channel. So pada yang baru tengok video ni, welcome to my channel and don't forget to like, comment and subscribe. Button subscribe tu jangan lupa tekan. Free je, okay? Free je. So basically hari ni aku nak buat unboxing video yang aku baru beli daripada Shopee. Dia macam ShopeeHaul lah, tapi taklah haul sangat sebab dua barang je aku beli khas untuk buat video YouTube. So, let's go. Before that, roll to the intro. I'm that bitch. Been that bitch, still that bitch. Will forever be that bitch. Basically, aku beli dua barang je. Yang ni and yang ni. Okay, kita buka yang kecil dulu Okay. So, sebenarnya aku ada tripod dan monopod. Tripod, monopod bagi aku benda yang sama kan. Tapi aku beli satu lagi. Sini. Aku beli kat Shopee. Nanti aku letak link dekat bawah. Ni harganya. Aku beli yang ni sebab aku punya tripod yang sekarang ni patah. Masa aku bawa pergi family trip ke Lumut, belah Lumut tu. So dia ada sekali dengan ni. So easy lah untuk tak boleh fokus. So abaikan. So tambah aku takat gambar pun aku tak ada personal photographer. Adik-beradik aku semua tak letak kat gambar aku. So aku biasa akan timer je. So ada benda ni aku akan. And this one dia macam monopod lah. Okay. Tapi boleh buka. Macam mana buka benda ni. Okay, dia boleh tarik. And kat bawah dia ni boleh buka. Tapi macam mana buka? Tak boleh pun. Benda tu. So macam ni. So dia basically macam ni lah. So boleh sampai situ je. So aku boleh guna macam ni untuk rakam. Kecil je kan. And ni untuk stand atas meja ke, faham tak? So basically macam tu je. Tarik benda ni. Okay. Ni. Dengan ni. Aku rasa ada bateri kot. Nanti kita try, okay? After this, kita try. Sekejap. Boleh check berapa try tu tak? Ada bateri. Ada button on off sekali kat tepi ni. Okay, next. Pasal yang kedua. Aku excited gila pasal kedua ni sebab aku dah lama gila nak. And finally, aku beli pun murah je. Dalam RM60. Cuba teka. 1, 2, 3. Lambat. Aku beli kucing. Ya! Biarlah abaikan kucing tu. Aku beli aku beli ni dengan ni. So aku beli dia apa? Tekalah. Aku beli ring light. Aku beli ring light yang 26 inci punya. Aku selalu tengok kat kedai dalam 90, ada yang dekat IG sampai 100 lebih kan. Ni 26 inci. Aku beli dengan harga 62 kot. Nanti aku letak drop the link below and aku akan letak harga dia kat sini. Okay, ini barang yang terakhir. Macam sekejap je kat video aku ni kan. Tapi aku just nak share je lah kat korang. Tada! Ini dia ring light. And ini dia punya stand. Stand dia tak silap aku
besar, tinggi. Dalam 2 meter, gila 2 meter. 1 meter kot. Aku tak ingat lah. So, kemas gila dia balut and tebal gila. Kat dalam ni pun ada lagi. Sebab satisfying. Ini dia. Weh, berat gila weh. Ini kalau kau katuk kucing ni mati, kau tahu tak? Serius, berat gila. Berbaloi lah beli. Berat gila, ketat gila. Tengok ni. Macam ni. Dia ada ni. Jom kita boleh tengok lah berapa tinggi dia boleh pergi. Ini untuk apa? Untuk ketatkan. So, dia tinggi. Korang tak nampak Sekejap aku tunjuk. Pusing. Dia tinggi. Tinggilah juga. Lebih kurang tinggi. Aku punya ni. Aku punya perut. So, kita nak aku buat sound effect sendiri Biru, putih, hitam. So dia ada. So basically dia macam ni. Oh. Aku dah lama nak benda ni. Finally aku dapat. Aku happy. Sis happy. And kita terus pasang lah kat sini. A few moments later. Korang nak tengok tak tripod yang sekarang ni? So sebentar nak tunggu pasang, korang tengok dulu tripod ni. Inilah monopod aku yang sekarang. Tripod aku yang sekarang. Ni korang nampak ni. Dia dah terbuka. Actually aku ada 2 benda ni yang sama. Satu patah sebab adik aku buat. Bukan patah, dia cabut. Satu lagi, masa aku ada pergi holiday, aku buat benda ni untuk rakam. Then patah. Lepas tu kenapa ni ada getah? Sebab ada satu lagi batang bawah dia tercabut. Aku tak tahu kat mana benda tu. Aku nak pasang balik, dah tak ada. So, aku decide untuk beli yang baru. Saya pasang lampu tu. So, nampak tak cahaya dari sini? Nanti saya record. Okay, dia ada 3 warna. Iaitu ada white. And warm yellow tak ingat lah. White, warm yellow and warm white. And dia ada 9 warna. Nampak dia sampai sekuat itu. So okay lah, ada pencahayaan untuk buat video. So yang nak mula YouTube, nak jadi YouTuber tu, walaupun saya pun newbie lagi, korang sepatutnya ada benda simple ni. First, korang kena ada yang benda yang macam ni, stabilizer ni, macam monopod ni lah. Tapi list nanti kalau korang, terutama sekali untuk korang yang record pakai handphone, supaya benda ni tak bergoyang-goyang kalau korang berjalan. So orang tak pening tengok video korang. Second, korang kenalah ada pencahayaan yang baik. Okay, supaya kalau korang, aku tahu dekat dalam video tu korang boleh edit bagi cerah. Sometimes dia tak, bila dia terlalu cerah sampai background cerah, jadi semua cerah, faham tak? So, itulah. So, PA tolong tutup lampu. So macam ni lah. Ni warna warm white, warna yellow. Ni warna warm white, ini warna putih. So
Kalau korang nak beli, aku drop link kat bawah. Okay? So, video kali ni macam singkat sangat. Tapi tak apalah. Nanti kalau aku beli lain dekat Shopee, aku tunjuk. Okay? So, aku tunjuk. So, bye. Ni je video untuk kali ni. So, bye-bye.